Oh, memang sedap. Memang sedap, memang sedap, memang sedap. Boleh pergi lagi. Boleh cuba lagi. Boleh cuba lagi. Nampak tak dia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my vlog. Okay, today we stay at kami dah maghrib dah, so kita berhenti singgah tang sini sat. Kita nak solat maghrib, lepas tu kita cari makan lah apa yang ada dekat sini. So kita orang sekarang berada di Maiden, Bukit Pertajam, Pulau Pinang. Dekat jalan baru lah. Okay, so sekejap lepas kita pergi sembahyang, lepas tu kita pergi cari makan lah. Sebab sekarang ni dalam Maiden dah boleh sembahyang dah. Dah boleh sembahyang dah guys, boleh dah. Okay, so jom kita solat dulu. Solat itu tiang agama guys. Let's go. Dine in yang pertama guys. Dah full vaksin, so kita dine in bersama dekat mana? Dekat ayam. Hari ni saya dine in seorang-seorang. Taklah dengan saya punya partner sehati sejiwa. Apakah perasaan anda setelah sekian lama makan di rumah saja? Wow. No comment. Cendol dan juga apa nama? Lime honey mint. Kita pergi laluan, kita bagi laluan kepada kereta api. Tak ada orang, tak apalah. Nanti kita try ni tarik pula lepas ni. Bolehlah, ramai jugalah yang dine in kat sini. Semua yang full vaksin ya kan. Jadi jomlah kita share dulu guys. Kita makan dulu. Dine in dulu. Kita makan dulu guys. Okey, kita makan dulu. Sekejap lagi kita sambung. Pedas.
Okay guys, kita dah selesai makan dan oh memang sedap, memang sedap. Boleh pergi lagi, boleh cuba lagi. Boleh cuba lagi. Nampak tak? Chicken. Eh, macam mana nak zoom? Okay guys, kita orang dah selesai, dah kenyang dah. Kita nak balik lah. Okay. Thanks for watching. See you the next vlog. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.